The oldest cotton tree in Sarawak, maybe in Malaysia. Okay. Sharing. Apa yang tengah berlaku di sini? Nak ada tebang kah? Kenapa? Nak ada tebang kah pokok ni? Tengok nanti sharing sini. Tunggu ah. Stay tune. Okay guys, just want to update ah. Ini proses trimming pokok kapas yang tertua di Sarawak. Pokok kapas yang tertua di Sarawak yang ada di dekat dengan Padang Central, Padang Merdeka di Kuching. Di Kuching guys. Tengok dia orang trimming tu. Oi. Percaya tak percaya pokok ni sudah apa nama? Berusia lebih 100 tahun guys. Lebih 100 tahun usia pokok ni. Lebih 100 tahun guys. Dan value menurut kontraktor Cina tadi cakap dia ada value ni pokok ni. Lebih 100,000 dia punya value. Okay. Just want to update you guys. Hal ini apa nama? Tengah trimming lah trimming. Macam mana cantas lah. Cantas dahan-dahan yang menghala ke jalan raya dan juga dahan-dahan yang tidak diperlukan lah supaya dia lebih cantik guys. Dulu hari tu dia pokok dia ni daun tak ada, sekarang dah ada daun. Kerja update dia. Okay, keren guys, mana boleh tengok pokok tu besar, tengok manusia tu, dua orang tu. Kecil je dua orang manusia tu oleh batang pokok kapas ni. Betapa besar je dia guys. Pemandangan pun cantik dekat kawasan ni. Tengok ni Padang Merdeka guys. Seperti yang saya cakap lah, yang semua umum tahu kalau musim bunga kapas, berbunga dia macam salji dia. Macam salji dekat Padang tu, macam salji, bertaburan macam salji, macam musim winter. Di Korea, winter sonata guys. Itu tengok simpan dalam lori, daun-daun cantas tadi, daun pokok dahan-dahan boleh recycle guys. Boleh recycle atau kompas. Dan buang. Ada kegunaan dia. Itu dia. Itu saja update saya tentang pokok kapas yang tertua di Sarawak. Mungkin di Malaysia, guys. Mungkin di Malaysia. Okay. Alright.